Kalau global ikhwan yang berhad salah sekalipun yang langgar undang-undang buat jenayah, tangkap dan dakwa lah. Mana yang kata ustaz Arkam yang meliwat budak tu? Yang bagi tangkap budak lebih 400 orang tu kenapa? Tangkaplah peliwat tu. Ambil lah budak-budak yang diliwat tu. Dapatkan bukti klinikal. Lengkapkan kertas siasatan. Bawa ke mahkamah. Dakwa. Kita pun nak tengok. Mana ustaz Arkam yang meliwat tu? Yang kata ada Nah kita ni satu kejayaan kita ialah Ramai orang Islam kita Buat jenayah, ditangkap, masuk penjara Banduan penuh sekarang Sama je, tukarlah kerajaan Daripada kerajaan Islam Hadari Pada kerajaan Satu Malaysia Kepada kerajaan Prihatin Makcik Kiah Pada kerajaan Apa lagi? Semaknya Sabri Pada kerajaan PMS sekarang Orang Islam tak berkurang Masuk keluar penjara Betul lagi soal yang berkait dengan dadah dadah, proses dadah, eda dadah, jual dadah, katel dadah. Mana daerah yang disifatkan sebagai white area dalam negara kita? Tak ada. Semuanya diselubungi dengan jenayah dadah. Judi. Mana daerah yang bersih daripada judi di Malaysia tercinta ni? belum dikira lagi jenayah kolah putih telah guna kuasa rasuah penyalahgunaan belum lagi kenapa benda ni berlaku tuan-tuan kerana lemahnya kita dengan penguasaan akidah ahlus sunnah wal jamaah akidah ahlus sunnah jamaah ni bukan ngaji kitab je bukan belajar pondok je bukan ceramah di masjid di surau je tetapi ia merupakan proses pembangunan hati manusia dan membentuk masyarakat yang luhur berpegang teguh keyakinannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kita nampak benda tak datangkan keuntungan secara material. Belajar buat apa? Baik kita belajar perbankan, keuangan, akaun, perundangan, engineering, Medik, bergigian, farmasi, bisnes Wah wow. pada kita belajar akidah Bak Akidah tak ada nilai komersial Pembangunan insan tu adalah nilai komersial yang sebenarnya Kalau jadi lawyer buruk buat apa? Tipu sana, tipu sini ambil duit Orang pusing duit, orang main duit Pusing duit, cuci duit Lawyer buruk ramai Jadi kalau lawyer sekuler buat apa juga? Undang-undang Islam ni kerdil, undang-undang sekuler ni besar. Kalau kita terlibat dalam sistem perbankan konvensional. Orang kata JISB tak bayar cukai. Sama dengan universiti utar pun tak bayar cukai juga. Yang ni 4.4 bayar, yang ni 83 juta hapuskan. Mana ke a de lah Antara dua darjat Cerita Premli Premli dah tunjuk Antara dua darjat dah panggil Ustaz Zahmian sangat. Ustaz Zahmian ni serik je. Saya bukan Ustaz politik tuan-tuan. Saya bukan Ustaz selebriti. Sorry to say. Kerja saya cakap benar je. Rumah Allah ni tempat orang cakap benar. Kita al sunnah wal jemaah ni, takut apa. Ada melekat roket. Ada melekat atik. Di kanan kita. Tuan-tuan pun -tuan, macam tu juga. Kita akan ambil surat tanah malam kita tangan kanan. Kita tak nak ambil surat tanah tangan kita dengan tangan kiri. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Itu kepentingan akidah Ahlus Sunnah Jemaah. Kita boleh tengok. Kenapa Allah syariatkan azan hari-hari? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu akidah Ahlus Sunnah Jemaah. Syahadu an ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Itu akidah Ahlus Sunnah Jemaah. Hayya 'ala solah, solat dengan hati, solat dengan kata-kata, solat dengan perbuatan. Itu manifestasi akidah Ahlus Sunnah Jemaah. Kalau akidah tak teguh, kita nak laksanakan solat dengan sempurna tak dapat. Haya al-falah, kejayaan dunia akhirat, kejayaan dunia akhirat dengan akidah halus sunnah jamaah Tak cukup dengan azan dipesan lagi dalam iqamah. Tak cukup azan iqamah tahiyat pertama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Tu message mesej halus sunnah jamaah Tahiyat akhir wajib kita sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Peneguhan kepada akidah halus sunnah jamaah simbolik kita syahadat la ilaha illallah jari telunjuk la ilaha illallah sunat kita mata tengok pada jari telunjuk pada tahiyat pertama ke atau tahiyat akhir ke dan jari telunjuk yang kita sebut sebut dengan mulut dengar dengan telinga faham dengan akal gerak daripada urat saraf sendi ni sampai kepada ha hati tapi bagi orang jahil dia sebut tanpa penghayatan macam mana sunnah wa jamaah nak subur dan menyinar dalam kehidupan? Tak nampak dah. Yang anak baru lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam sunatkan kepada kita azan telinga kanan, iqamah di telinga kiri. Apa mesej? Anak Melayu, anak Jawa, anak Boyan, anak India, anak Arab, anak Afrika, asalkan dia Islam, azan di telinga kanan, iqamah di telinga kiri budak budak Melayu mana faham Arab? Tapi apa mesejnya? Kepentingan akidah Ahlussunnah Jamaah ditalkinkan. Walaupun budak tu ada masalah pendengaran, lembam, autism ataupun dia ada masalah down syndrome. Tahu masalah gerenang telinga, anak telinga, tetap disunatkan. Azan telinga kanan, iqamah di telinga kiri. Anak kecil-kecil lagi diajar dengan apa? Tak diajar dengan negaraku. Tapi diajar dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nak mati pun Nabi kata lakinu mautakum la ilaha illallah. Ajarlah orang yang nak mati di kalangan kamu atau sedang nazak di kalangan kamu atau orang yang telah mati di kalangan kamu dengan kalimah la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah tu kalimah ikhlas Kalimah tayyibah Miftahul jannah Ini mekanisme kita Baik buruk Benar salah Syurga neraka dengan manusia Ketimbangnya adalah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Dalam hadis yang lain Nabi sebut la yasiku sariku hina yasiku wa mukmin. Seorang tu tak akan mencuri dalam keadaan imannya yang sempurna. kenapa begitu kecoh, curi duit YMDB, curi tu, curi ni, curi kerajaan, curi swasta, curi duit jabatan, curi duit peribadi, curi duit masyarakat, pecah rumah. Kalau orang tu betul-betul beriman la ilaha illallah la yasriku sariku hina yasriku wa huwa mukmin. Seorang tu tak mencuri bila imannya sempurna dengan la ilaha illallah. Nah, yazri zanihi, la yazni wa huwa mu'min. Seorang tu tak akan berzina. Bila dia memiliki iman yang sempurna sebab dia tahu Allah tu ada. Allah Maha mendengar. Allah Maha melihat. Allah Maha mengetahui. Allah Maha berkuasa. Allah Maha bijaksana. Nak curi, nak berzina, nak menipu, nak rasuah, nak salah guna kuasa, macam mana? Allah Maha sempurna. Baik tak ayah buat. Inilah kepentingan ahlus sunnah wal jamaah. Tapi berapa orang yang ambil perhatian pada akidah ahlus sunnah wal jamaah? Kita pun tak endah. Tak anak tadika. Anak tadika menyanyi. Anak itik, to'wi, mandi dalam kolam. Sakit apa? To'wi sakit sendi tulang. Kalau tadika-tadika yang liberal sikit, jingle bell, jingle bell. Kecil-kecil lagi dia ajar benda dengan aku. Dia ajar anak Doraemon, dia ajar anak Atromen. Lepas tu anak kita bila besar nanti, jadi macam Doraemon. Jadi Atromen, jadi Batman, jadi Superman, jadi Cicakman, jadi Man-Man. Bukan menjadi seorang yang beriman dan bertakwa. Dan hari ini kalau kita tengok esok khutbah jemaat khatib je cakap Ya ayuhallazina amanu taqallah Wahai orang-orang beriman takutlah kamu pada Allah Majoriti umat semuanya jemaat tidur Di mana tidur takut Allah Majoriti tidur, tuan-tuan semayanglah kat masjid KLCC ke, ke, masjid putra ke, masjid putra perdana ke, masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin ke majoriti yang datang solat jemaah tidur macam mana nak takut Allah tapi kalau iman ada dalam hati dia tahu dah itu bukan seruan khatib, seruan iman itu seruan Allah supaya kita ni sentiasa takutkan Allah itakullah hai semua kuntah Ittabi'in sayyiatal hasanah tamhuha wa nas bihulukil hasan Takutlah kamu pada Allah di mana saja kamu berada. Ni apa? Nak takwa dalam hati Nabi kata ataqwa hahuna takwa hahuna ataqwa hahuna ha wa yushiru ila sadrihi salasa marrat. Takwa ni dalam hati. Sebab apa? Dalam hati tu ada iman, baru ada ketakwaan. Kalau dalam hati tak ada keimanan, macam mana kita nak melestarikan takwa dalam kehidupan? Nyakit manusia yang parah ni sebab apa? Sebab tak beriman kepada Allah. Agar kita ditimpa pelbagai mehnah, ujian dan tribulasi secara berterusan. Allahu Akbar. Hadirin yang dirahmati Allah. Bila kita tahu Tentang kepentingan Al-Sunnah wal-Jamaah Maka kita belajar Dengan guru secara berdisiplin Innamal ilmu al bit Tafakuhi Innamal ilmu al bit ta'allumi wal fiqh bit tafakuhi Ilmu tu diperoleh dengan belajar berguru Ni ceramah umum je tapi sebenarnya ilmu tu diperolehi dengan belajar berguru. Ada guru, ada murid, ada kitab, ada sukatan, ada hujah, ada dalil. Beri kita keyakinan. Keyakinan dan kefahaman tu lah akidah. Hari ini berapa ramai kita beli kita akidah? Beli rokok banyak. Beli rokok. Beli handphone banyak kali tukar Beli baju, beli seluar, beli kasut Beli makan, minum tiap-tiap hari tapi nak beli kitab akidah, nak belajar nak faham tentang Allah, tentang Rasul tentang sam'iyat, tentang kauniyat jauh sekali kalau ustaz buka kitab akidah kita buat telinga je ustaz buat kitab, anak murid buat telinga dengar-dengar lupa, dengar-dengar lupa lepas ustaz kuliah, makan, makan sembang ha? lepas tu tengak apa yang dipelajari tak boleh disiplin kita kembali kepada asal. Bagaimana sahabat bertalaki dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tabiin, tabiin tabi bertalaki dengan sahabat. Ulama bertalaki dengan ulama, bertalaki dengan ulama, maka innamal ilmu bitaallumi. Ilmu diperolehi dengan belajar secara berguru. Baru dah lekat ilmu tu. Kalau tidak masuk kanan keluar Pertama lagi, banyak tanggungjawab yang kita hadapi zaman kini dalam keadaan rencam dan mencabar. Allah, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Yang kedua kita masuk berkaitan dengan GISB. Jangan kecoh-kecoh GISB ini buat apa. Global, ikhwan. servicing so and holding yang berhak GISBH dia sebenarnya benda ni dia evolusi dia kena tahu sejarah dulu Ustaz Ash'ari bin Muhammad 10-12 orangnya yang ustaz-ustaz ni pada tahun 1968 dia menubuhkan satu gerakan Islam yang bernama Darul Baidah ataupun White House, Rumah Putih. Di mana? Di Kampung Datuk Keramat Kuala Lumpur. Tahun tu 1968. 10-12 orang ahli je. Bapak, Bapak ustaz ni berpakat untuk mewujudkan rantaian ekonomi dan dakwah bagi umat Islam pada waktu itu sebab umat Islam kata-kata lemah Jadi masyarakat pengguna je Payah nak dapat makanan halal Diakini suci Halal dan tayyib Maka Ustaz Asyari ni pakat dengan Ustaz-Ustaz Untuk buat Darul Bayadak Kita nak Terbitkan produk yang halal dan suci dan yang kedua buat kerja dakwah fardu kifayah. Tiga tahun lepas tu ahli makin bertambah. Tahun tujuh puluhan dia tukar Darul Bayda kepada Darul Alkam. Tujuh puluhan, lapan puluhan makin ramai jadi ratus orang, jadi ribu orang, jadi puluh ribu orang. Dan Ustaz Asyari ini mula tengok program pengisian untuk pengikut-pengikut dia. Dan dia ada jumpa anak dan cucu kepada Sheikh Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi, seorang ulama Indonesia. Tapi sering berkelana ke Singapura, mengajar dan ke Malaysia mengajar dan balik Indonesia. Sheikh Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi ni Dia susun aura Al-Muhammadiyah Aura Muhammadiyah ni Gabungan daripada Ayat-ayat suci Al-Quran Hadis dan doa Dia gabung Dia jadikan wiri Untuk diamalkan oleh dia Anak dia dan pengikut-pengikut dia Tapi dia meninggal pada tahun 1925 Abuya Ash'ari Muhammad lahir 1937 Sebab tu dua orang ni tak berjumpa dalam satu masa Tapi oleh kerana ajaran aurat Muhammadiyah dah masyur di Singapura Dan Indonesia Maka Ustaz Ash'ari Muhammad ni Kepingin untuk jadikan aurat Muhammadiyah ni sebagai amalan rutin bagi pengikut mereka. Tapi aurat Muhammadiyah ni ada dua versi. Versi asal dan versi tokoh tambah. Versi asal yang disusun oleh Syekh Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi sebut akan lahir di akhir zaman seorang lelaki Imam Mahdi namanya Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi menjadi penyelamat umat Islam. Tapi setelah dia meninggal, cucu dia Ustaz Toha As-Suhaimi ini ada tokuk tambah pada lafaz Aura' al-Muhammadiyah. Dia sebut di situ Imam Mahdi yang akan lahir di akhir zaman ialah Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi. Itu yang berbeza antara aurat Muhammadiyah yang original dengan dokok tambah. Sebab tu ada dua versi. Indonesia tak buat keputusan bahawa aurat Muhammadiyah itu salah, tak ada. Sebab yang asal tu sama dengan teori al-sunnah Wal Jamaah. Akhir zaman akan lahir dari keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui silsilah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki namanya Muhammad bin Abdullah Al Mahdi yang menjadi pembela umat Islam di akhir zaman. Itu betul. Imam Mahdi ni orang yang akan lahir. Lahirnya di Madinah, membesarnya di Madinah. Bermastautinya di Madinah. Bila kemuncak uhara umat Islam itu begitu ketara dia berhijrah daripada Madinah ke Mekah. Di Mekah dia beribadat macam biasa daripada rumahnya ke Kaabah, rumahnya ke Kaabah. Tapi kelibat Imam Mahdi waktu itu dikenali oleh para ulama di Mekah. Lalu gerombolan para ulama dapatkan Imam Mahdi, jumpa dia, minta dia keluar memimpin jemaah umat Islam yang ketika itu dah hurara. Imam Mahdi mula-mula menolak yang kedua menolak Yang ketiga menolak Dia kata dia tak layak Dia kata dia tak mampu Dia kata dia tak ada kekuatan Tapi akhirnya dia diberi kekuatan oleh Allah Barulah dia sanggup untuk memimpin Dan akhirnya pendek cerita Imam Mahdi ini dibai'ah Di depan Hajarul Aswad di Kaabah Dan raja atau pemerintah Saudi ketika itu sendiri Tak senang dengan kemunculan Imam Mahdi Dia arahkan polis askar tangkap Imam Mahdi Lalu berlaku pertempuran demi pertempuran demi pertempuran Semuanya dimenangi oleh Imam Mahdi Sebab Imam Mahdi ini imam yang diperkuatkan dengan kebesaran dan keagungan Allah Tiba masa yang ditetapkan saja Saudi tak boleh lawan Imam Mahdi Tuk-tuk Arab bergabung pun tak boleh lawan Tentera kafir Tentera Armageddon akhir zaman Hindu, Buddha, Kristian, Yahudi Etis bergabung akhir zaman Nak langgar tentera pimpinan Imam Mahdi pun Tak akan menang Cuma Tentera kafir ini akhirnya dipimpin oleh Seorang lelaki Masih Dajjal Dan Imam Mahdi tidak ada kemampuan untuk membunuh Dajjal sebab Allah takdirkan yang membunuh Dajjal adalah Nabi Isa AS Dajjal tak boleh tengok Nabi Isa AS tengok dia mencair bagaikan lilin yang terbakar tapi bila dia lari dari pandangan Nabi Isa dia kembali segar bugar pendek cerita akhirnya Nabi Isa AS ditakdirkan bertembung dengan dajjal di pintu Lud dekat Baitul Maqdis Masjidil Aqsa dajjal tak boleh lari dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tombak perut dajjal ni luka berdarah pengikut dajjal tahu dajjal sakit dan meninggal ternyata dajjal bukan tuhan baliknya manusia biasa saja Nah itulah teori Imam Mahdi dalam prinsip al Sunnah Wal Jamaah Beza dengan aurat Muhammadiyah ni, yang telah ditakut tambah, Lepas tu Majlis Fatwa kebangsaan, setelah meneliti kandungan aurat Muhammadiyah ni dan instrumen di dalamnya, akhir sekali buat putusan, ajaran yang terdapat dalam aurat Muhammadiyah ni sesat dan bertentangan dengan ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang pertama dia klaim aurat Muhammadiyah ni dia jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Kaabah secara jaga Apa ukuran dia kita nak tahu Bila dia pergi Mekah Bila dia masuk Kaabah Dia kata pergi Mekah masuk Kaabah tu mimpi Tapi jumpa Nabi dalam Kaabah Nabi beri aurat Muhammadiyah tu Secara yaqazatan, Cara jaga Kita tak boleh nak justify benda tu tak ada kaedah pun Yang kedua pasal sesat orang Muhammadiyah tu Sebab dia dakwa Syekh Muhammad bin Abdullah Suhaimi tu Imam Mahdi Imam Mahdi ni orang yang akan lahir Bukan orang yang telah mati Dan Imam Mahdi ni dia keturunan Sayyidah Fatimah Tiz Zahra binti Rasulullah SAW Arab yang bermukim dan dilahirkan, dibesarkan di Madinah Syekh Muhammad bin Abdullah Suhaimi ni Daripada Daripada Indonesia ha, Dia kata tak Syekh Muhammad Abdullah bin Suhaimi ini tak mati Hanya batang pisang dia tanam Jenazah dia raib Akhir zaman jeng jeng Dia muncul semula Macam cerita kartun Kita nak percaya macam Lepas tu ajar arkam ni tak taksub tak sup sangat. Abu ya ni wali lah. Abu ya ni dakwa sebagai pemuda Bani Tamim. Kan dalam lagu tu ada gurindam kan? Masa ikhwan di Putra Jaya siapa dia Abu Abuya Abu ya seorang yang teliti pasti dia PBT PBT tahu PBT pihak berkuasa tempatan macam majlis pebandaran Subang Jaya. Sini bawah Subang Jaya. Ah Sepang Majlis Perbandaran Sepang, Majlis Perbandaran Kajang, DBKL. Ni diistilah sebagai PBT, pihak berkuasa tempatan. Tapi dalam gurindam ni, PBT ialah pemuda P untuk pemuda, B untuk Bani, T untuk Tamim. Pemuda Bani Tamim. Dia justify Abu Ya ni keturunan Quraish Satu jalur keturunan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahalnya Ustaz Ash'ari ni asal daripada kampung Piling, Rembau. Kebanyakan orang Rembau ni orang Minang. Orang Minang yang mendatang daripada Indonesia. Jadi jelas bukannya dari kalangan Quraish Al-Hashimi. Itu tak asuk. Maka mereka dakwa-dakwi kata kalau Ali Arkam meninggal dalam kubur nanti, mudahlah urusan dia antara mungkar dan angkir. Bukan nak tanya daripada mana? Daripada Malaysia. Arkam ya Arkam. Selamat. Nah, iya Pak Karim. Enggak. Lepas tu Abu Yani ni diangkat diangkat sebagai taraf wali lah. Wali ni banyak kategori tuan-tuan. Kalau kita dah anak perempuan, kita pun dah boleh jadi wali, wali mujibih. Saya wali hakim. Bagi orang perempuan yang tak ada wali Atau anak tak sah taraf Nak menikah di Putrajaya Saya wali hakim yang ditauliah oleh yang di Putuan Agung Saya pendaftar nikah cerai dan rujuk Putrajaya tuan-tuan So kalau nak menikah mudah dan cepat Datang ke Putrajaya Berani Mesti berani Yang pergi nikah di Perlis itu buat apa Yang pergi nikah di Naratiwat, Songkla Ataupun Yalah buat apa Nikah je pun Bini mengamuk sekejap je. Bila kita minta maaf, minta maaf, minta maaf habis. Bukan mengamuk tiap-tiap hari. Betul tak makcik-makcik? Dan kita seorang lagi adilkah kita pada diri kita sendiri? Pada anak-anak yang sedia ada? Pada bini yang sedia ada? Nak menikah menakut. Nak menikah menipu. Buat apa semua ni? Kalau ahli sunnah jemaah tak takut. Dia cakap je Yang saya nak menikah seorang lagi Bukan saya nak zina, bukan saya nak mengorak nak dara Bukan saya nak bercanda dengan janda Tak ada Cakap tu teru terang je Kita ahli sunnah wal jamaah Bukan ahlul punah waran lah Ini ada ustaz-ustaz kita jadi sindiket nikah lagi Tengok SPRM siasat Sindiket nikah dipulis Sampai simpan duit juta-juta Mana fahir tu sekarang? Siasat Beri kenyataan media Lepas tu senyap Kalau GISB Mereka beri kenyataan media 7-8 kali Tak ada jenayah lain ke Ketika isu GISB melanda negara Tak ada jenayah lain Tak ada pemerdagangan manusia Tak ada pemalsuan dokumen Tak ada penyeludupan dadah Tak ada penyeludupan pendatang asing ha? Tak ada penyeludupan rokok Ataupun arak Ataupun jata masuk Malaysia Tak ada jenayah terancang tak ada jenayah rasuah yang sedang berlaku atau jenayah kolor putih isu simple je tuan-tuan daripada Darul Arqam, Darul Bayta Darul Arkan ke, diharamkan tahun 1990 Abu Yah ditangkap masuk ISA ISA ni tuan-tuan preventive law undang-undang pencegahan Minimal 2 tahun, campur 2 tahun, campur 2 tahun maksimal 8 tahun ISA saya jadi panel pemulihan ISA Sejak daripada 2005 Sehingga ISA dimasukkan 2013 Saya yang buat modul Saya yang buat cermah Dalam ISA ni Pemalsuan dokumen Jenayah terancang Pemerdagangan manusia Ajaran sesat Syiah kita tangkap ISA Kumpulan pengganah Al-Ma'unah tangkap ISA Ajaran Baba Khalsa, ajaran sesat Pecahan daripada Hindu Pun sesat juga dalam Hindu Masuk ke Malaysia Kita tahan juga Ada jasa ISA Cuma lately ni orang, ISA, orang politik Guna tangkap musuh politik ISA tu akhir sekali Dia gerakkan masuk ISA ISA dimasukkan habis cerita Yang sekarang orang buat ajaran sesat Kalau betul kita fatwa ajaran sesat ni GISBH berorientasikan kepada doktrin al alqam Kita perlu fatwa baru Tak perlu fatwa baru Sebab yang sesat tu bukan syarikat GISBH tu adalah syarikat yang berdaftar dengan SSN Yang sesat tu bukan syarikat Yang sesat tu adalah doktrin Amalan dan ajaran yang dipraktikkan Jadi kenapa kita nak fatwa pada syarikat? Fatwa pada orang tu. Lepas tu kita kata JISB ni dia evolusi. Bila Arkam diharamkan 1990, Ash'ari masuk ISA bersama pengikut kanan dia. Dua tahun, dua tahun, dua tahun, lapan tahun tak boleh. Dan kita buat penilaian, Ash'ari ni masih lagi belum pulih, dia masih tebal doktrin Arkam, maka dia dibuang daerah dengan tahanan dalam rumah di Labuan dibebaskan 2010 lepas tu dia dah mula sakit 2013 meninggal dunia di Ipoh kerana jangkitan kuman pada paru-paru tapi lepas tu dia dah bertobat dah ingat tak siaran langsung dia bertaubat dia bertaubat Okey, masa mandi jenazah dia, kapan tanam, elok-elok orang tu. Tak adalah kita tengah mandi-mandi jenazah dia He, Jadi hantu, tak ada Atau kita tekan perut dia keluar tahi tak berhenti Keluar tahi, keluar tahi, keluar tahi, keluar tahi, keluar tahi, keluar, taik, keluar taik, tak berhenti Atau keluar darah, keluar darah daripada mulut ke Daripada mata, daripada hidung ke, tak berhenti Tak ada Elok-elok je orang tu Orang dah mati Dah bertaubat Urusan dia serah pada Allah Umujah pun saya salah seorang panel yang buat pemulihan untuk mujah yang ditangkap oleh Jais. Ingat tak? Bila Arkam diharamkan, Ash'ari ditangkap. Eh? Lepas daripada itu, Umujah berkelana ke Saudi. Beli tanah, beli rumah, beli bangunan, beli ladang. Dia mula buat bisnes, dia tukar nama kepada Rufakot Corporation. Bila intelijen Arab Saudi dapat menghidu bau ajaran mereka ni, maka kajian Saudi tangkap mereka. Tapi Datuk Sinajid ketika itu hantar nota diplomatik kepada Saudi agar mereka di -SRDC. sampai ke LIA, pegawai JAIS tangkap mereka. Mereka dibicarakan di mahkamah syariah, mereka berlaku salah, bayar denda. Ingat, undang-undang Islam ni tuan-tuan, paling tinggi denda 3, 5, 6. Paling teruk, jadi kapir ke, murtad ke, hina Nabi ke, hina Quran ke, Paling tinggi Tiga tahun penjara Mula tarikh ditangkap RM5,000 denda Mereka bayar denda semua Sebab mereka ada berjuta-juta duit waktu itu, tu Bayar denda semua Enam kali sebatan Kalau tak sihat Atas Pemeriksaan doktor Beh daripada 50 tahun Maka dikecualikan daripada sebatan dan Jais syaratkan mereka perlu hadiri program pemulihan sebanyak 500 jam. Saya salah seorang penjamah. Kita buat sesi taubat tiap-tiap hari kepada mereka. Orang dah bertaubat. Tiap-tiap hari bertaubat. Semayam jemaah dengan kita. Puasa bulan Ramadan. Bayar zakat fitrah. Bayar zakat ni. Kita nak kata apa lagi? Dan nah, lepas tu Mujah meninggal Bila Mujah meninggal Rufakak Corporation ni pecah lagi Dia ada AFT Albab Family Team Bawah pimpinan anak Abu ya, Iaitu Fakhrul Razi Baru meninggal awal tahun lalu Dan Muncul Tim GISB Global Ikhwan Sendirian Berhad Jadi pimpinan Global Ikhwan Asyam Berhad yang hadiri sesi bersama saya pun tu kenal saya. Kita jadikan kawan-kawan lah lepas tu. Lepas tu sampai sekarang ni generasi Global Ikhwan ni generasi ketiga, generasi keempat dah. Macam generasi Felda ketiga, keempat. Dia bukan kenal baja sawit, duri sawit, buah sawit, bakar sawit tak kenal. Walaupun dia ada kebun sawit 10 hekar bawah Felda, tapi dia subkon pada orang je. Hanya terima gaji, terima tiap-tiap bulan bayaran je. Begitu juga generasi ketiga keempat Al-Arkam ni. Bukan semua tahu aurat Muhammadiyah. Bukan semua fanatik. Bahkan ada yang bertaubat. Kalau global ikhwan yang berhad salah sekalipun. Yang langgar undang-undang buat nyenayah. Tangkap dan dakwa lah. Mana yang kata Ustaz Arkam yang meliwat budak tu? Yang bagi tangkap budak lebih 400 orang tu kenapa? Tangkaplah peliwat tu. Ambil lah budak-budak yang diliwat tu. Dapatkan bukti klinikal. Lengkapkan kertas siasatan. Bawa ke mahkamah. Tak kita pun nak tengok. Mana Ustaz Arkam yang meliwat tu? Yang kata ada air janggut, air rendam kaki, air bulu ketiak, hapak, air bulu hari-hari, mana benda tu? Kita ada makmal, KKM, hantar ke makmal analisis benda asing, apa yang ada, tercemar daripada restoran mana. Kita pun nak tahu takut kita terkena yang sama. Tak lah mereka yang terlibat. Yang eksploitasi kanak-kanak pun tak apa juga. Ini dah reman tiga hari, campur reman tujuh hari, campur lagi reman sosma pula. Sosma ni apa tuan-tuan? Special of Security Measure Act 2012, langkah-langkah khas keselamatan 2012 untuk mengekang pengganas. Ganas tak orang je ISB, jual roti, ganas tak, buka restoran ganas tak. Kalau ganas tangkaplah, lah, bawalah bukti, bicara, mahkamah terbuka dan orang yang dituduh. Ada ruang untuk membela diri. Kan Nabi sebut al-bayyinah 'ala mudda'i wal yaminu 'ala man Oh yang mendakwa kena kemukakan bukti. Awak nak kata saya sesat? Okey. Saya tak sesat. Kalau awak nak dakwa saya sesat, buktikan saya sesat di mana? Kalau kita nak kata orang GISB sesat, okey. Yang sesat tu mana? Doktrin aurat Muhammadiyah. Kita kena buktikan. Apakah semua pengikut GISB ni mengamalkan aurat Muhammadiyah? Payah tuan-tuan. Sebab tu kita dah kata orang sesat, tak ada lagi dakwaan di mahkamah syariah sampai sekarang. Batunya kita dah prepare kata orang ni sesat, kita dah prepare tangkap dakwa di mahkamah syariah. Masuk dalam mahkamah, kita yang mendakwa ni wajib mengemukakan bukti sebagai pendakwa yang didakwa wajib membela diri dia hakim mahkamah syariah ha? ketuk tukul buat keputusan sesat ataupun tidak ini media sosial ini pukas ini scam no one orang yang buat website tak tahu siapa-siapa buat cerita orang ni, sesat, orang ni sesat orang ni sesat orang ni sesat orang ni liwat orang ni air janggut orang ni ini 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 kecoh satu negara kalau ada isu, tangani isu dengan ilmu, hikmah dan kebijaksanaan. Tak boleh secara sombrono. Kalau liwat, tangkap orang yang meliwat. Kalau pencemaran pada makanan minuman, tangkaplah mereka yang terlibat. Jangan tangkap semua, jangan serbu semua, jangan tutup semua. Pak tingkatan tu berbeza. Amalan, kepercayaan tu berbeza. Tak boleh pukul rata gitu. Allahu Akbar Kalau kita tengok ada masalah pasar raya orang Tahu pasar raya orang Yang jual stokin ada isu kalimah Allah tu Repot Gampah barang Lepas tu bicara Cari lawyer yang bagus Pusing sana, pusing sini, pusing sana Menangkis Padahal kilang supply untuk Outlet seluruh negara Takkan kilang Takkan kilang supply token tu untuk satu outlet je Logik tak? Dan outlet tu dia tempah benda tu Bukan untuk satu tu je Tapi oleh kerana report berdasarkan satu outlet Dan dia ada duit, dia boleh upah lawyer baik, selesai Tapi yang ni pula Bagi embus semua tak ada kita bertindak Tama maaf saya sebut wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala an la ta'dilu jangan sampai kita benci orang ni menyebabkan kita tak boleh berlaku adil masa kahwin dengan isteri tu elok-elok cakap apa semua bila dah benci macam-macam benda busuk benda jelek fitnah takut tambah keluar itulah umpamanya kalau kita benci sekalipun jangan sampai kita ni berlaku saling Tak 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 ada dah perasaan kemanusiaan. Yang tak salah tu jangan ganggu. Jangan rampas barang mereka. Jangan sekat hak mereka nak berniaga. Yang salah tu ambil lah tindakan. Kalau salah jenayah, bawa ke sivil. Kalau sesat dalam beragama, bawa mahkamah syariah. Biar mahkamah buat keputusan. Kita tenang-tenang je. Kecoh sangat buat apa? Dan kalau isu GISB ni siapa ketua dia? Tuanku Sultan sebagai ketua agama. Bukan polis boleh bermaharajalela begitu je. Kalau polis tahan orang tanpa bicara, tanpa hak untuk membela diri. Itu satu kezaliman. Sekarang kita jadi polis ba. Dia jadi ketua polis, dia jadi menteri dalam negeri. Sikit lagi bila parti kita kalah pilihan raya, tak jadi menteri lah kita. Bila dah pencen, tak jadi ketua polis lah kita.